Tak apa, belakang sikit langsung nampak. Belakang sikit, takut tak nampak nak baca tu. Cuba belakang sikit. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Masya Allah, muslimin-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sekarang kita berada di Masjid Ibnu Abbas di Taif, di kota Taif. Masjid Ibnu Abbas di kota Taif. Subhanallah. Masjid ini dibina lebih kurang dalam tahun 500 Hijrah yang lebih ataupun 500 ke 600 Hijrah. Subhanallah, bukanlah dibina selepas kewafatan beliau, kerana Ibnu Abbas wafat pada tahun ke-60 dan 68 Hijrah. Ketika itu umurnya 71. Betul. Ibnu Abbas meninggal pada tahun 68 Hijrah, umurnya 71. Subhanallah. Ibnu Abbas, nanti kita cerita sikit. Boleh tengokkan suasana Masjid Ibnu Abbas. Masya Allah. Dan dikatakan di belakang inilah, belakang tembok ini adalah makam sahabat Nabi SAW, merupakan sepupu Nabi SAW sendiri. Ni di belakang ini dikatakan makam Ibnu Abbas, dan juga dikatakan, subhanallah, makam Syekh Qadir Al-Jailani. Syekh subhanallah, seorang orang alim, orang faqih daripada bukan Syekh Qadir Al-Jailani. Masya Allah, saya tak ingat lah nama apa tu. Mungkin boleh hubungi ni, tanya yang dimakamkan bersama dengan Ibnu Abbas ni. Okey, dia ada 2 orang. Baiklah, kita cari tempat teduh ya. Muslimin muslimat di mata Allah sekalian, nampak tak? Tapi cantik background, nampak masjid sikit. Saya kat sini ya. Okey. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, siapakah Ibnu Abbas? Dan ada banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Ibnu Abbas. Perasan tak kalau kita baca hadis Nabi? Antara yang paling banyak Anas bin Malik, Abu Hurairah, kemudian Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Kenapa bila sebut Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma? Maksud Ibnu Abbas adalah anak lelaki kepada Abbas. Anak lelaki kepada Abbas. Jadi Ibnu Abbas, dan namanya adalah Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas. Jadi bila sebut Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, moga Allah memberkati, moga Allah redha keduanya. Keduanya siapa? Abdullah dan juga Abbas. Kerana kedua-duanya adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, maksud kedua-duanya adalah sahabat Nabi sebab ayahnya juga sahabat Nabi dan dia juga adalah sahabat Nabi. Okey. Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas. Abbas itu merupakan adik-beradik kepada ayah Nabi Abdullah. Kita tahu ayah Nabi Muhammad SAW bernama Abdullah. Abdullah adalah anak kepada Abdul Muttalib. Betul kan? Anak kepada Abdul Muttalib. Masya Allah. Jadi antara adik-beradik ayah Nabi iaitu Abdullah, ada nama Abbas, ada nama Abu Talib, yang kita tahu bapa saudara Nabi kan. Jadi Ibnu Abbas ni siapa? Sepupu Nabi. Masya Allah. Ibnu Abbas ataupun Abdullah bin Abbas, samalah tu kan. Ada kata Ibnu Abdullah Ibnu Abbas. Dia style orang Arab ni macam ni ya. Bila disebut Ibnu Abbas kan, bila sebut Ibnu Abbas je, nama dia mesti Abdullah. Sebab itu kadang-kadang kita dengar ada yang sebut Abdullah Ibnu Abbas. Abdullah anak lelaki kepada Abbas, ataupun terus saja kepada
Ibnu Abbas. Tetapi kalau kita tengok di sini dia tulis Maktabah Abdullah bin Abbas. Radhiyallahu anhuma. Sebab biasa kita dengar kan disebut Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anhu tu maksud dia contohnya Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah redha Allah ke atasnya. Hu tu kembali kepada dia seorang lelaki. Sebab dia saja adalah sahabat Nabi. Tetapi ayah dia bukan sahabat Nabi. Tapi bila sebut anhuma, dia merujuk kepada dua orang. Sebab bila sebut Abdullah bin Abbas, redha Allah kepada keduanya kerana ayahnya juga sahabat Nabi dan dia juga sahabat Nabi. Okey, kita faham ya salah silah. Ibnu Abbas ataupun Abdullah bin Abbas ataupun disebut juga Abdullah ibnu Abbas adalah sepupu Nabi. Sepupu Nabi. Jarak umur berapa? Banyak. Sebab ketika Nabi SAW hijrah, ketika umur Nabi hijrah masa umur 53 tahun, Ibnu Abbas umur 3 tahun. Jadi Ibnu Abbas ni masa umur Nabi 50 tahun, Ibnu Abbas baru saja lahir. Lahir pada tahun yang berdekatan dengan disebutkan tahun Amul Huzni, tahun sedih. Yang mana ketika umur Nabi 50, pada tahun ke-10 kenabian, Nabi diuji dengan satu musibah, satu ujian yang berat, iaitu kematian dua orang yang paling dia cintai. Yang pertama, kematian Abu Talib. Subhanallah, kematian Abu Talib. Abu Talib bapa saudara Nabi yang mencintai Nabi, yang menyayangi Nabi, yang membesarkan Nabi bermula daripada umur Nabi 8 tahun. Dan Abu Talib menyayangi Nabi, membesarkan melebihi daripada sayang dia terhadap anak-anak dia. Subhanallah, Abu Talib ni kita tahu sampai akhir kematiannya dia tidak menyebut kalimah la ilaha illallah. Sehingga pada saat akhir kan, sebab Abu Talib ini ayah, ibarat ayah Nabi SAW. Sebab kita tahu Nabi Muhammad SAW tidak pernah dapat kasih sayang seorang ayah, kerana ketika ibunya Aminah sedang mengandungkan Nabi SAW, ayahnya telah pun meninggal dunia. Subhanallah. Jadi Abdullah meninggal dunia, kemudian Aminah menjaga sekian-sekian sampai ketika Nabi SAW umur 6 tahun, ibunda meninggal. Kemudian dijaga pula oleh atuk yang bernama Abdul Muttalib 2 tahun saja. Kemudian Abu Talib meninggal, dijaga oleh Abu Talib sehingga umur Abu Talib 80 tahun lebih. Subhanallah, sehingga umur Nabi 50 tahun, Abu Talib pula umur 80 tahun lebih. Jadi kematian Abu Talib sangatlah menyedih dan sangat memberi kesan yang mendalam pada diri Rasulullah SAW. Abu Talib, anak kepada Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi ni, adalah salah seorang pemimpin Quraisy. Salah seorang pemimpin yang dihormati di kalangan Quraisy. Sebab itu Abdul Muttalib beri warning kepada kawan-kawan dia ni, kan? Dan semasa Abu Talib masih hidup, mereka tidak dapat, kafir Quraisy ni tidak dapat untuk mengganggu Nabi Muhammad secara fizikal, secara jelas. Kerana mereka hormat kepada Abu Talib yang sentiasa melindungi anak saudara. Bahkan Abu Talib selalu bagi warning, jangan kamu ganggu anak saudaraku, kamu jangan apa-apakan anak saudaraku Muhammad ini. Subhanallah. Jadi atas sebab menghormati Abu Talib, jadi Masya Allah, orang kafir Quraisy masih lagi tunggu saatnya. Macam itulah. Dan kita tahu pada akhir kematian Rasulullah, kematian Abu Talib, Nabi SAW, ini daripada riwayat yang sahih, memujuk bapa saudara ni, ya Abu Talib, wahai bapa saudara yang aku cintai, ucaplah kalimah la ilaha illallah agar kami dapat berhujah, agar aku dapat berhujah di hadapanmu kelak ya wahai Abu Talib. Ucaplah kalimah la ilaha illallah. Memujuk bapa saudara agar aku dapat berhujah di hadapan Allah kelak di mahsyar kelak. Kan, subhanallah, Rasul pujuk ni. Tetapi masa itu juga adanya Abu Lahab, adanya kawan-kawannya Abu Jahal dan sebagainya menyebut kepada Abu Talib, wahai Abu Talib, adakah kamu malu kan untuk mati dalam agama nenek moyangmu? Wahai Abu Talib, adakah kamu enggan kan? Sekian-sekian menyebut-nyebut tentang agama nenek moyang. Yelah, main sentimen nenek moyang ni. Kamu nak mati, kalau kamu ni mengucap kalimah tersebut, seolahnya kamu tak nak jumpa dah ke atuk nenek moyang yang mati dalam agama menyembah Lata dan Uzza dan sebagainya. Jadi akhirnya Abu Talib meninggal dalam keadaan tidak mengucap kalimah syahadah. Ini satu sentapan yang sangat dahsyat kepada jiwa Rasulullah. Tuan-puan sekalian, kalaulah kita diuji hari ini, orang terdekat kita belum dapat hidayah, Rasulullah, kekasih Allah,
Rasulullah sangat dekat dengan Allah, melaksanakan segala perintah Allah. Allah uji juga orang yang sangat dicintai. Ayah Rasulullah, ayah angkat, ibarat ayah Rasulullah SAW juga tidak menerima kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita mungkin diuji dengan keluarga, dengan adik-beradik, dengan suami sekian-sekian, tetapi sekurang-kurangnya mereka mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Dan Rasulullah bila melihat akhirnya bapa saudaranya tidak mengucap kalimah la ilaha illallah, Rasul meminta supaya ya Allah, sekiranya syafaatku kan boleh membantu bapa saudara ni, seumpama begitulah ayat Rasulullah. Rasul mengharapkan supaya boleh bantu bapa saudaranya ini. Lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan firman-Nya, kan, menegur kekasihnya dengan firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Sadaqallahul azim. Innaka, sesungguhnya kamu wahai Muhammad, la tahdi man ahbabta, kamu tidak akan mampu memberi hidayah kepada orang yang kamu cinta, orang yang kamu sayang. Bukan kamu yang memberikan hidayah. Innallaha yahdi man yasha, sesungguhnya Allah lah yang memberi hidayah kepada siapa yang Dia mahu. Allahu akbar. Muslimin muslimat di mata Allah sekalian, Masya Allah, Allah Yahadi, nama Allah Asmaul Husna, yang maha memberi hidayah. Dialah yang memiliki segala hidayah dan petunjuk. Baiklah muslimin muslimat sekalian, pada tahun tersebutlah lahirnya seorang bayi yang diberi nama Abdullah bin Abbas. Subhanallah. Pada kira-kira ketika umur Nabi 50 tahun, pada tahun ke-10 Nabi, lahirlah Ibnu Abbas. Masya Allah. Dan ketika Nabi SAW umur 53, Nabi melakukan hijrah. Nabi melakukan hijrah daripada Mekah ke Madinah. Namun sebelum itu, setelah kematian Abu Talib, Nabi diuji pula selang beberapa bulan sahaja dengan kematian isteri yang tercinta Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid, ibunda kita, Ummahatul Mukminin, Ummahatul Mukminat, ibu kepada sekalian orang-orang yang beriman. Subhanallah. Kita tahu Sayyidatina Khadijah adalah seorang wanita yang sangat istimewa di dalam hati Rasulullah. Wanita yang pertama yang berjaya menawan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanita yang pertama yang Rasul jatuh cinta, yang Rasul jatuh hati. Wanita yang pertama yang telah melahirkan anak-anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan satu-satunya wanita yang pernah hidup dengan Rasulullah sebagai manusia biasa, kemudian dilantik menjadi Nabi. Subhanallah, kita tahu Sayyidatina Khadijah diberi gelaran Ratu Mekah, seorang wanita yang terhormat, dihormati di kalangan penduduk kota Mekah. Dan Sayyidatina Khadijah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, dia lahir sebagai anak bangsawan, seorang wanita yang bijak dan pandai membawa diri, seorang usahawan wanita, businesswoman yang bukan hanya ada bukan million, mungkin trilion, mungkin bilion hartanya. Kerana jika dikumpulkan kekayaan lelaki-lelaki ataupun kekayaan orang kaya di sekitar Mekah ketika itu, tidak mampu menandingi kekayaan dimiliki oleh Khadijah. Allahu Akbar. Dan kenapa Sayyidatina Khadijah merupakan seorang janda dan ada anak pun, tetapi dia tidak dihina oleh manusia, dia tidak dipelekehkan. Dan kita tahu pada zaman Arab jahiliyah, wanita dipelekehkan, wanita dihina. Bahkan ada situasi kelompok-kelompok kabilah tertentu membunuh anak perempuan hidup-hidup. Tetapi dalam situasi yang sedemikian, bagaimana Sayyidatina Khadijah boleh dihormati? Kerana Khadijah pandai membawa diri, Khadijah pandai menjaga maruah dirinya, seorang wanita salehah yang menjaga pergaulan dan sebagainya. Subhanallah, Allahu Akbar. Namun setelah menikahi Rasulullah, lagi-lagi selepas Rasulullah dilantik menjadi Nabi, bayangkan ya muslimin muslimat di mati Allah sekalian, Masya Allah, Khadijah menikahi Rasulullah, pernah hidup bersama Rasulullah sebagai manusia biasa sebelum dilantik menjadi Nabi, dan melihat bagaimana proses suaminya diangkat menjadi Nabi. Dan setelah di dalam hatinya ada Allah dan Rasulullah, segala harta yang dimilikinya semua dibelanjakan, tidak tersisa walaupun sedikit. Subhanallah, Allahu Akbar, Masya Allah. Pendek cerita muslimin muslimat di mata Allah sekalian, setelah kewafatan Khadijah dan juga kewafatan bapa saudari iaitu Abu Talib, penentangan, ancaman, kejian, makian dan perancangan untuk membunuh Nabi Muhammad dan pengkhianatan dan penindasan terhadap umat Islam ketika itu dalam jumlah yang tidak berapa ramai semakin dahsyat, semakin teramat dahsyat. Sebab selama ini kafir Quraisy masih lagi menghormati dua sosok ini. Mereka menghormati Abu Talib, mereka menghormati Sayyidatina Khadijah. Sebab kedua-duanya adalah di kalangan orang yang terhormat
di kota Mekah ketika itu. Tetapi sebaik kematian berdua ini, maka Rasul menghadapi tantangan yang sangat dahsyat. Dan demi kelangsungan dakwah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan hijrah yang pertama ke kota Taif. Kami sekarang berada di Taif, muslimin muslimat. Jarak Taif dengan Mekah, laluan yang kami lalu tadi lebih kurang 90 km. Tetapi dikatakan Rasul melalui jalan depan, kami jalan belakang melalui Bukit Buka, ada highway macam itulah. Tapi jalan depan melalui padang pasir, melalui Bukit Bukau yang berbatuan, subhanallah, ia jauh sikit, 135 km lebih kurang. Nabi SAW mengambil masa 10 hari untuk sampai ke Taif daripada kota Mekah ke Taif. Subhanallah, kami makan masa sejam setengah. Tetapi Nabi SAW memakan masa 10 hari. Nabi bergerak dengan Zaid bin Harisah. Cerita pasal Zaid bin Harisah semula. Nanti kita pergi ziarah makam, saya pun tak pasti, tapi cerita Zaid bin Harisah tu semula. Banyak pula cerita pasal Zaid bin Harisah. Tapi kita tahu siapa Zaid bin Harisah ni adalah anak angkat Nabi SAW. Bergerak Zaid bin Harisah selama 10 hari. Turun naik Bukit Bukau, padang pasir, bukan ada rakyat untuk rehat, bukan ada tempat untuk berteduh. Siapa yang ada tengok live saya sebelum ni boleh tengok bagaimana ya muka bumi, kalau kita berjalan jauh, padang pasir dengan bukit, bukan ada pokok, batu-batu saja. 10 hari tuan-puan sekalian memakan masa. Naik unta, turun, ada tempat lereng-lereng bukit, tempat bahaya tak boleh nak menunggang unta dan sebagainya, subhanallah. Dan bila tiba di Taif, Nabi SAW cuba untuk menyampaikan dakwah, untuk mengenalkan kalimah la ilaha illallah kepada penduduk Taif, dan mengharapkan penduduk Taif menerima kehadiran Nabi, mengharapkan penduduk Taif menerima dakwah Nabi SAW. Dan jika penduduk Taif menerima dakwah Nabi, maka Nabi akan mengajak umat Islam yang telah memeluk Islam, yang berada di Mekah, yang sedang dizalimi, untuk berpindah ke Taif. Itulah antara matlamat Nabi SAW. Itulah hajatnya. Dan setibanya Nabi di Taif, Nabi memuji bumi Taif. Kerana bumi Taif ini bumi yang subur dengan pokok-pokok, menghijau. Memang berbeza tuan-puan sekalian. Tadi nanti tuan-puan yang baru tengok live ni, tengok live sebelum ni kita ada live di pokok, di taman-taman bunga kan. Subhanallah, memang Taif ini kalau di Malaysia, Cameron Highland. Sejuk tuan-puan sekalian. Sebab tu ada orang atas Taif pakai baju sejuk. Dia atas bukit, atas pergunungan. Masya Allah, subhanallah. Terima kasih kepada semua yang hadir. Anda boleh share perkongsian ini kan. Mudah-mudahan dengan itu kalian pun dapat pahala kerana berkongsi ilmu tentang sirah Nabi SAW penghayatan. Sekarang saya sedang berada di Taif dan sedang berada di Masjid Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas. Okey, sekarang kita nak pergi sikit kepada kisah Abdullah bin Abbas. Okey, kita gerak sikit ni. Siapakah Abdullah bin Abbas, muslimin muslimat sekalian? Kita dah cerita tadi. Abdullah bin Abbas adalah anak kepada bapa saudara Nabi Abbas. Abbas adik-beradik bapa Nabi Abdullah. Maksudnya dia pun anak Abdul Muttalib. Jadi Ibnu Abbas ini lahir pada tahun lahir 3 tahun sebelum hijrah. Maksudnya ketika peristiwa hijrah, Ibnu Abbas umurnya 3 tahun. Masya Allah. Rasulullah wafat ketika Rasulullah wafat, umur Ibnu Abbas adalah 3 tahun. Okey, umur Ibnu Abbas 13 tahun. Ketika Rasulullah wafat, Ibnu Abbas berusia 13 tahun. Dan Ibnu Abbas wafat ketika umurnya 71 tahun. 71 tahun pada tahun ke-68 Hijrah. Okey. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Ada satu kisah Ibnu Abbas ni. Perkaitan Nabi SAW, selain daripada sepupu Nabi, Ibnu Abbas juga adalah anak saudara kepada isteri Nabi. Salah seorang isteri Nabi yang bernama Maimunah. Maimunah, salah seorang Sayyidatina Maimunah, ialah mak saudara kepada Ibnu Abbas. Jadi pernah masa ketika Ibnu Abbas kecil, ini daripada riwayat sahih ya. Muslim-muslimat saya akan bacakan, masya-Allah. Okey, diriwayatkan daripada sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Beliau menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di rumah Maimunah radhiyallahu anha, iaitu ibu saudara Ibnu Abbas.
Masa ni Rasulullah berada, maksudnya giliran Rasulullah di rumah Maimunah. Beliau menyiapkan air wuduk untuk Rasulullah pada waktu malam. Ibnu Abbas cerita dia tak tidur pada malam tu, dia tunggu-tunggu Rasulullah bangun. Dan bila dia tahu Rasulullah bangun, dia terus menyediakan air wuduk untuk Rasulullah. Kemudian Maimunah berkata, "Wahai Rasulullah, yang menyiapkan air wuduk untukmu adalah Ibnu Abbas." Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil." Ia merupakan hadis hasan riwayat Ahmad. Subhanallah. Muslimin muslimat, ini antara doa khusus Nabi kepada Ibnu Abbas. Dan sebagai ibu ayah, sangat wajar kita beramal dengan doa ini, doakan untuk anak-anak. Nabi SAW meletakkan tangannya di atas kepala Ibnu Abbas, lalu berdoa, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Maksudnya adalah, ya Allah, berikanlah dia kefahaman, kefaqihan, kan, berikanlah dia kefahaman yang mendalam, faqih, kan, dalam agama, dalam ilmu agama. Wa 'allimhu ta'wil, dan ajarkanlah dia ilmu-ilmu yang berkenaan dengan tafsir Al-Quran. Wa 'allimhu ta'wil, ya Allah, ajarkan dia ilmu menafsirkan Al-Quran. Masya Allah. Itu antara doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan satu lagi doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini diceritakan ya daripada hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa. Ni dicerita ni. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam memelukku ke dada beliau. Untungnya Ibnu Abbas. Sebab kan Ibnu Abbas kita tahu masa umur Nabi 50 tahun Ibnu Abbas lahir. Masya Allah. Jadi Ibnu Abbas ni masa hijrah umur dia 3 tahun, Nabi umur 53 tahun. Nabi kata, Ibnu Abbas cerita, Rasulullah memelukku ke dada beliau. Cara Rasulullah peluk ya. Kalau Rasulullah peluk kanak-kanak, Rasulullah peluk anak kecil, Rasulullah akan peluk ke dada. Kepala tu ke dada. Dan baginda berdoa, Allahumma 'allimhu hikmah. Ya Allah, ajarkanlah dia hikmah. Ajarkanlah kepada Ibnu Abbas ni, Abdullah bin Abbas ni, hikmah. Hikmah ni apa? Kebijaksanaan. Allah ya Hakim, yang maha bijaksana. Hikmah ni kebijaksanaan. Ilmu yang ketajaman akal fikiran, kan, kecerdasan lidah dan sebagainya. Masya Allah. Ini adalah pada hadis riwayat Bukhari 3756, hadis sahih. Jadi dua doa Nabi kepada Ibnu Abbas. Yang pertama, Allahumma 'allimhul hikmah. Ya Allah, ajarkanlah dia hikmah. Orang yang ada hikmah ni, bila dia menyampaikan, bijak. Orang mudah nak dengar. Subhanallah. Dia kuat daya ingatan. Dia bijak. Hikmah ni kebijaksanaan. Kemudian doa yang kedua, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, berikan dia kefahaman dalam agama, kefaqihan dalam ilmu agama. Masya Allah, dalam hidupnya. Dan wa 'allimhu ta'wil, dan ajarkan dia ilmu Al-Quran, ilmu menafsirkan Al-Quran. Masya Allah, muslimin muslimat yang mati Allah sekalian. Baiklah. Kita nak berkongsi satu lagi kisah Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ini kanak-kanak yang membesar dalam keadaan dia selalu melihat sunnah Nabi SAW. Ibnu Abbas selalu perhati setiap gerak-geri Nabi SAW. Ibnu Abbas suka tidur di rumah mak saudaranya Maimunah dengan tujuan dapat melihat segala gerak-geri Nabi. Cara Nabi makan, cara Nabi duduk, cara Nabi minum, cara Nabi tidur. Kan, suka melihat cara Nabi ambil wuduk, dia perhati je. Pernah satu ketika kan, Rasul ambil wuduk, Rasul perasan Ibnu Abbas tilik tengok. Rasul terus ambil Ibnu Abbas letak dekat tepi. Rasul terus gosok-gosok kepala Ibnu Abbas. Pernah satu ketika Rasul nak solat Ibnu Abbas, solat sunat lah ni, sebab bila tahu Rasulullah tidur rumah Maimunah, Ibnu Abbas nyibuk-nyibuk lagi tidur rumah mak saudara dia tu. Masya Allah. Pernah pada satu malam Rasul solat, lalu Ibnu Abbas pun bangun solat juga. Masa ni Ibnu Abbas masih kanak-kanak. Bayangkan ya, ketika Rasul wafat, Ibnu Abbas umur 13 tahun. Saya dulu duk bayangkan Ibnu Abbas ni orang tua, umur lebih kurang Nabi, sebab banyak hadis Nabi yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas. Rupanya Ibnu Abbas kanak-kanak. Diasuh, dididik, ditunjuk oleh Rasulullah SAW. Rasul wafat umur dia baru 13 tahun. Kalau kita baru tingkatan 1. Masya Allah. Jadi dia suka tidur di rumah ibu saudaranya sebab isteri Rasulullah iaitu Maimunah. Jadi ada satu ketika waktu malam Rasulullah bangun solat, dia pun bangun solat. Dia duduk di belakang Rasulullah. Rasul buat apa? Rasul tarik Ibnu Abbas duduk sebelah Nabi. Baiknya Nabi SAW letak sebelah Nabi. Lepas tu bila tengah solat, Ibnu Abbas mengundur ke belakang.
Lepas solat Nabi tanya, wahai Abbas, wahai Ibnu Abba Abdullah, kenapa ya Rasulullah aku tidak layak untuk berada sebaris denganmu? Ya Allah. Muslimin muslimat sekalian, Abdullah bin Abbas, cuba kita fikir, tertanya-tanya, kenapa Abdullah ibnu Abbas tidak dimakamkan di Makkah? Kenapa tidak dimakamkan di Makkah? Kenapa Abdullah bin Abbas berada di Taif? Dan di sini dikatakan makam Abdullah bin Abbas. Ni yang kita tunjukkan di sebalik dinding ini. Subhanallah. Dan di sini Syekh Qadir Al-Jailani, apa tu nama ya? Ada tanya tak Ustaz? Subhanallah. Makam Abdullah bin Abbas sangat sederhana, hanya ditandai tumpukan batu berukuran sedang, tak ada hiasan pun. Tembok kelima berwarna dengan warna tembok masjid, yakni warna kuning bersama coklat. Macam tu banyak yang terjemah. Tak ada nama ni. Ya, ada juga tokoh besar yang bernama Imam Muhammad bin Al-Hanafiyah bin Ali ibnu Abi Talib yang juga dimakamkan di sisi makam Ibn Abbas. Ya, betul. Masya Allah. Nanti kan kamu tanya, tadi kamu nampak, tanya Ustaz. Kamu tanya Ustaz lah. Ada seorang lagi ulama yang dimakamkan bersama. Nama siapa dah Ustaz yang dimakamkan bersama ni? Itulah. Cuba tanya Ustaz Allah sekejap. Saya sebut dah dari tadi. Masya Allah. Muslimin muslimat di mata Allah sekalian, menurut satu qil ataupun kata-kata, menurut satu riwayat mengatakan, bila hampir semakin tenat, Ibnu Abbas meminta untuk dimakamkan di Taif. Abdullah bin Abbas, di antara kata-kata Ibnu Abbas ni berkata, sesungguhnya aku malu untuk dimakamkan di tanah suci. Aku malu untuk Syekh Daud Al-Fatani. Subhanallah. Syekh Daud Al-Fatani, seorang ulama daripada Indonesia, Ustaz. Thailand. Betul lah. Subhanallah. Minta maaf lah kan. Dah jadi blur dah. Syekh Daud Al-Fatani, kan, ulama besar, seorang ulama besar, dikatakan wali Allah daripada Fatani, Thailand, juga dimakamkan di sini kerana beliau menghabiskan waktu-waktu akhirnya, kan, menyampaikan ilmu di kota Mekah, di sekitar inilah. Muslimin muslimat sekalian, akhirnya ketika wafat beliau juga dimakamkan bersama dengan makam Ibnu Abbas dan seorang lagi ulama yang disebutkan di sebalik tembok ni. Dan kenapa ditinggikan, saya ada baca juga ya, makamnya di sebalik tembok ini, Masya Allah, kenapa ditinggikan? Untuk menghindarkan manusia melakukan perbuatan-perbuatan khurafat, dikatakan. Dan saya ada tengok gambar-gambar, ada setengah orang tu sanggup panjat, kan, duduk naik atas bahu orang untuk tengok. Dan sebenarnya makamnya sangatlah sederhana. Muslimin muslimat di mata Allah sekalian, betapa tawaduknya akhlak Ibnu Abbas. Sedangkan dia seorang sahabat Nabi yang sangat soleh, sangat warak, sangat cergas, sangat bijak, muslimin muslimat sekalian. Sehingga kan bila saat akhir kewafatannya, dia menyebutkan, aku malu untuk dimakamkan di tanah suci. Sesungguhnya aku tidak layak untuk dimakamkan di tanah suci Mekah, di tanah suci Madinah. Lalu beliau meminta untuk dimakamkan di Taif. Subhanallah, kadang-kadang kan bila baca kisah-kisah macam ni, saya fikir kan, kita kan duk minta nak mati di Mekah, di Madinah. Siapa kita muslimin muslimat di mata Allah sekalian? Betapa hebatnya akhlak sahabat Nabi SAW. Baiklah muslimin muslimat di mata Allah sekalian, ada satu kisah menarik tentang Ibnu Abbas. Setelah kewafatan Rasulullah, Abu Bakar dilantik menjadi khalifah. Setelah kewafatan Abu Bakar, Saidina Umar radhiyallahu anhu pula dilantik menjadi nabi. Dilantik menjadi khalifah. Dan ketika saat Saidina Umar menjadi khalifah, Saidina Umar selalu mengajak Ibnu Abbas. Masa ni umur Ibnu Abbas baru lebih kurang 15 tahun, 16 tahun. Bayangkan umur baru 16 tahun, 17 tahun, kan? Sebab Rasul wafat, lepas tu 2 tahun je Abu Bakar jadi khalifah, lepas tu Abu Bakar pula, kan? Maksud umur dia masih belas-belas, 16, 17. Tapi Saidina Umar selalu ajak Ibnu Abbas ni, Abdullah bin Abbas ni, untuk bersama-sama dalam musyawarah, dalam perbincangan perkara-perkara penting bab urusan-urusan negara. Masya Allah. Sehinggalah kawan-kawan sama-sama pemimpin ni tak puas hati, lalu dia pun berkata kepada Saidina Umar, wahai Umar, kenapa selalu ajak budak-budak ni? Kenapa selalu ajak orang yang belum matang ni? Sebab mereka mungkin umur dah 40 lebih, Saidina Umar pun dah 50 lebih. Tiba-tiba bila nak mesyuarat isu penting negara, agama, khalifah ni kan, dia menguruskan bukan negara, bukan Saudi saja kan, Arab saja, semua negara-negara Islam pun ni. Tetapi subhanallah, kemudian apa yang Saidina Umar cakap? Saidina Umar kata,
Baiklah, sekarang apa pendapatmu? Sayyidah Umar test sahabat-sahabat Nabi kan, yang lain-lain tu yang macam kurang bersetuju lah Sayyidina Umar mengajak Ibnu Abbas yang masih muda, umur baru 16-17, untuk masuk dalam musyarat penting. Lalu Sayyidina Umar pun berkata, apa pendapatmu tentang surah Idza jaa nasrullahi wal fath? Surah tersebut. Masya-Allah, Idza jaa nasrullahi wal fath. Masya-Allah, tapi saya nak cari yang penuh kan. Sebenarnya ya, surah tu kita hafal, cuma saya bimbang. Okey. Idza jaa nasrullahi wal fath. Okey. Apakah pendapatmu? Kemudian sahabat-sahabat Nabi yang lain kan, sahabat-sahabat Sayyidina Umar pun berkata, ayat itu diturunkan apabila kita mendapat kemenangan. Sebab kan ayat itu kan Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bismi rabbikal rabbika wastaghfir. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Minta maaf, jadi tertukar. Saya pun tak jumpa ayat penuh dia. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath. Apabila kan datangnya pertolongan Allah dan pembukaan. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan kamu melihat manusia berbondong-bondong memasuk ke dalam agama Allah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Maka menyucikanlah kamu dan memujilah Allah dan beristighfarlah kepada Allah. Innahu kana tawwaba. Subhanallah, sahabat-sahabat yang lain menafsirkan, kata okey, ayat tu turun apabila kita berjaya membuka pembukaan kota Mekah. Ayat itu adalah menyuruh kita memuji Allah bila berlaku apa-apa kemenangan besar bagi Islam. Semua jawab begitu. Lalu Sayyidina Umar pun berkata kepada Ibnu Abbas, wahai Abbas, apakah pendapatmu? Masa ni kan berkumpul ni. Wahai Abbas, wahai Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, apakah pendapatmu tentang ayat ini? Lalu Ibnu Abbas pun berkata, sesungguhnya ayat ini turun sebagai satu tanda kedekatan ajal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedekatan ajal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah memberikan gambaran bahawa Rasulullah telah pun nak meninggalkan dunia ini. Dan ayat firman Allah, Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan kamu melihat manusia ini kan berbondong-bondong masuk ke dalam agama Allah. Lalu Allah menitahkan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Seolahnya Allah memberi pesan, ajal kamu dah semakin dekat. Apabila Islam dah semakin tersebar, maka ajalmu semakin dekat. Maka saat ini banyaklah memuji Allah dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Setelah Sayyidina Umar mendengarnya, Sayyidina Umar berkata, benar. Ibnu Abbas berkata benar. Itulah dalam pengetahuanku sebab nuzul ayat tersebut. Dan bila kita merujuk muslimin muslimat, memang benar. Surah An-Nasr, Idza jaa nasrullah, ini adalah surah yang terakhir yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah surah At-Taubah. Surah At-Taubah ayat surah kedua terakhir, dan surah An-Nasr adalah surah yang terakhir. Dia turun beberapa bulan sebelum kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, muslimin muslimat jadi rahmati Allah sekalian. Sebab itu surah An-Nasr ini adalah satu surah yang diturunkan, sebab nuzulnya ada kaitan dengan petanda yang Rasulullah SAW memberikan tanda-tandanya untuk kewafatan. Subhanallah, setelah Rasulullah menerima ayat ini, Iza jaa nasrullahi wal fath ini, Nabi memanggil putrinya tercinta iaitu Fatimah. Kemudian Rasulullah menceritakan, menggambarkan bahawa Rasulullah akan pergi. Maka Siti Fatimah menangis setelah Nabi mengkhabarkan bahawa ajalnya telah dekat. Namun Siti Fatimah tersenyum setelah Nabi berkata, la tabki fa innaki awwalu lahiqu bi. Subhanallah. Nabi kata, janganlah kamu menangis. Nabi kata, janganlah kamu menangis wahai Fatimah. Sesungguhnya engkaulah orang yang pertama akan mengikutiku. Maksudnya Rasul kata, Fatimah, setelah aku ayah meninggal, kamulah orang pertama yang akan mengikutiku, akan meninggal. Mula Rasul lepas turun Iza jaa nasrullahi wal fath, ia merupakan surah yang terakhir. Kan setelah turunnya surah tersebut,
Rasulullah terus cerita kepada Fatimah dan Rasulullah kata ajalku dah semakin dekat. Fatimah nangis teresak-esak. Rasulullah menangis teresak-esak. Kemudian setelah itu Rasulullah pun bisik kepada Fatimah, janganlah engkau menangis, kerana engkau lah orang yang pertama yang akan mengikutiku selepas ini, menyusul selepasku. Lepas nangis, Fatimah pun senyum semula, gembira dengan khabar tersebut. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, makbul doa Nabi SAW. Doa Nabi apa? Buat Ibnu Abbas, Allahumma faqihu fid din wa alimhu ta'wil. Ya Allah, berikanlah dia kefahaman dalam agama dan berikanlah dia ilmu, ajarkanlah dia ilmu untuk tafsir Al-Quran. Sebab itu dikatakan tafsir Ibnu Abbas kan, Ibnu Abbas menafsirkan, pendapat Ibnu Abbas tu banyak dalam menafsirkan Al-Quran, kerana dia merupakan daripada kecil lagi menghafaz Al-Quran, memahami Al-Quran, sangat dekat dengan Rasulullah. Sebab itu banyak tafsir-tafsir Al-Quran yang ditafsirkan oleh Ibnu Abbas merujuk kepada kata-kata Ibnu Abbas, kerana beliau sangat tepat mengetahui ayat ini turun sebab apa, ayat ini turun di mana, ayat ini berkaitan dengan apa. Subhanallah. Dan beliau juga meriwayatkan banyak hadis Nabi SAW, membesar dengan cerdas dan sepanjang membesar mewakalkan diri menyampaikan agama Allah. Kan meninggal ketika umur 71 tahun, Rasulullah wafat umur dia baru 13 tahun. Bayangkan betapa lama tempoh dia melakukan dakwah, menyampaikan ramainya sahabat-sahabat tabi' yang sempat berjumpa dengan Ibnu Abbas untuk mengambil ilmu, mengambil hikmah. Sebab doa Nabi apa? Allahumma alimhul hikmah. Ya Allah, berikanlah dia, ajarkan dia hikmah, kebijaksanaan. Subhanallah, jom kita jalan sikit, kita tengok Masjid Ibnu Abbas. Bersungguh ustazahnya bercerita saya kan. Mudah-mudahan. Masya Allah, terima kasih ya semua yang tengok. Ini kita doa sikit. Assalamualaikum ya ahli dia. Assalamualaikum. Ustaz, doa sikit Ustaz. Masya Allah. Assalamualaikum ya ahli al-qub. Assalamualaikum ya ahli dia. Panjang apa? Panjang. Ustaz doa sikit. Macam mana kita kalau berziarah kepada makam-makam Rasulullah, doa kita. Bismillahirrahmanirrahim, insyaAllah ya. Yang mana di hadapan ini adalah makam Abdullah bin Abbas dan juga makam Syekh Daud Al-Fatani ya. Setengah yang mengatakan begitu sebab kita hanya dengar daripada kalam-kalam guru-guru mengatakan Syekh Daud Al-Fatani ini dimakamkan berhampiran dengan Abdullah bin Abbas. Ya, yang mana berhampiran boleh dua dobit. Satunya betul-betul berhampiran dan satu lagi mungkin berada di sekitar Bandar Taif ni. Itu wallahu alam lah, kita tak boleh nak takyinkan begitu dah. Baik, antara doanya seperti mana doa tahlil lah, boleh Ustazah Boleh Ustaz. Panjang sikit dah. Tak apa. Sila. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد قبل الرضا ولك الحمد بعده رضيت أنا دائما أبدا. اللهم اجعلنا ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه وصلينا على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وما حللناه وكبرناه هدية ورحمة منك نازلة ونقدمها ونحديها إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم زيادة في شرفه الأعظم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين والملائكة المقربين والكروبيين وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية الصحابة والقرابة التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى الروح شيخ داود بن عبد الله الذي اجتمعنا هنا بسببه وتلي القرآن العظيم من أجله فإنك أنت تعلم باسمه وغني عن عذابه يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأغسله بالماء والثلج والبراد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدناس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم جنة وأعيذهم من عذاب القبر وفتنتهم ومن عذاب النار. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله أمتنا. اللهم عليه غير مفتونين ولا الضالين ولا مضلين ولا مغيرين ولا مبدلين وأنت حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم تقبل الكريم. Subhanallah, Allahu Akbar.
Masya Allah, azimnya doa Ustaz, hafalan Ustaz, kelancaran lidah yang Allah beri. Ustaz, mudah-mudahan kan barakah kita ziarah makam Abdullah bin Abbas, kita pun dapat doa Nabi, Allahumma faqihu fid din wa alimhu ta'wil. Satu lagi doa Nabi riwayat Bukhari Muslim untuk Ibnu Abbas, Allahumma alimhu hikmah. Allahumma alimhu hikmah. Kita boleh amal doa tu untuk anak-anak dah. Itu doa Nabi riwayat sahih, riwayat Bukhari. Okey, kita pusing sikit, kita tengok. Masya Allah, Masjid Ibnu Abbas ini dibina lebih kurang sekitar 500. Cuba kamu tengok sejarah pembinaan. Dik, jangan tengok tunjuk Ustazah, tunjuk anak. Gitu kan. Orang tak mau tengok muka Ustazah ni. Tengok suasana masjid. Ni kat suasana kota Taif. Subhanallah. Kami berada di Taif. Tempat Rasulullah yang pertama, Rasul cuba hijrah, kemudian penduduk Taif. Kan, kita tahu kisah tu, penduduk Taif saat itu menolak. Subhanallah. Kita kena sudahkan cerita. Sebab tak sudah cerita tu, sikit lagi. Sebab cerita tu macam tergantung. Saya sambung sikit. Rasulullah SAW bila sampai ke Taif, Rasul kan jalan dengan Zaid bin Harisah. Bila dengan Zaid bin Harisah ni, Masya Allah, pemimpin Taif di kalangan Bani Saqif. Nabi pergi jumpa Bani Saqif, maksudnya yang kumpulan yang paling besar lah kan, yang berpengaruh di Taif ni, menolak ajakan Rasulullah, dakwah Rasulullah. Dia tolak, bukan sekadar biasa. Kemudian Rasulullah bertahan juga, berada di Taif ni lebih kurang dalam 10 hari. Cuba ajak orang tu, cuba jumpa orang ni kan, menyeru. Subhanallah, mereka ni Subhanallah, bila Rasul datang menghalau, kalau beginilah tujuanmu, halau, herdik. Dan kemudian pemimpin Taif ketika itu menyuruh penduduk Taif ini, di kalangan orang muda, di kalangan kanak-kanak, untuk menghemburkan kata-kata cacian, makian, kejian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mereka menyuruh supaya menghalau Rasulullah ni, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan Zaid bin Harisah ni. Menghalau dengan apa? Dengan batu-batu, dengan kayu. Sebab bagi Rasulullah SAW, setakat dengan kaki cacian, makian semua tu boleh bertahan. Tetapi bila dah sampai peringkat mereka membaling Rasulullah dan Zaid bin Harisah dengan batu dan kayu, dan menurut riwayat mengatakan bukan dekat, dalam tempoh perjalanan 1 km ke 2 km mereka mengejar-ngejar kan, membaling-baling batu dan kayu. Dan ketika itulah Zaid bin Harisah melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan batang tubuhnya, sehingga kan dikatakan Zaid bin Harisah luka yang begitu banyak, darah banyak mengalir. Rasul juga turut cedera. Kan kita tahu bagaimana digambarkan Rasul juga cedera, mengalir darah. Rasul juga kan daripada tubuh Rasul sampailah ke kaki. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Setelah itu Rasulullah pun patah baliklah ke Mekah. Dan ketika itulah ada satu doa Rasulullah SAW kepada penduduk Taif. Ini dia, Masya Allah. Nampak comel. Nak sudah dah Ustaz, sikit lagi. Tak apa. Ada doa Nabi SAW kepada penduduk Taif. Masya Allah, Allahu Akbar. Muslimin muslimat, doakanlah. Kami ni kan datang ke Taif ni, banyak jemaah kalau datang buat umrah jangan mai ke Taif, betul ke Ustaz? Sebab Taif ni dia bukan satu lawatan yang dia termasuk dalam pakej umrah. Biasanya dia kena ekstra. Jemaah mutawif akan tanya, ada orang nak pergi ke Taif ke? Macam tu kan. Jadi dia ada ekstra. Saya menyarankan kalian datanglah ziarah ke Taif. Sebab ada tempat-tempat yang menarik, tempat yang kita boleh kenal, tempat yang pernah Rasulullah datang. Pernah Rasul sampai untuk buat dakwah dan sebagainya. Di sini ada makam sahabat Nabi. Jadi insya-Allah kami juga sebenarnya selit-selitlah sikit ya, akan buat juga ibadah umrah, menguruskan. Saya sendiri juga kan bersama dengan tim akan menguruskan ibadah umrah. Antara tempat yang kita akan bawa, tempat-tempat semua yang saya pergi tu. Kan sebab itu saya sendiri pergi nak tengok sendiri, nak tahu cerita, nak tengok kedudukan, barulah kita boleh explain dan kita boleh, saya sendiri nanti boleh jelaskan sendiri. Selagi mana tak siapa, tak tengok sendiri, tak rasa. Subhanallah. Jadi saya ni sebenarnya nak cari doa yang didoakan. Doa Nabi SAW kepada penduduk Taif. Kejap. Doa Nabi kepada penduduk Taif. Masya Allah. Sebab saya tak hafal doa tu. Bismillahirrahmanirrahim. Doa Nabi kepada penduduk Taif. Ya. Masya Allah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala sallam. Okey.
Ni antara doa Nabi SAW kepada penduduk Taif. Panjang doa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dinukilkan oleh Imam At-Tabrani dalam Mu'jam Al-Kabir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ilaika ashku da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas ya arhamar rahimin. Anta rabbi al-mustad'afin wa anta rabbi ila man tukilni ila ba'idin yatajahumuni ila akhir doa sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW panjang juga doa ni, saya baca terjemahan ya. Nabi SAW dalam keadaan situasi penduduk Taif ini menyerang Nabi, menghalau Nabi. Allahu Akbar, dengan apa, dengan batu, dengan kayu. Nabi SAW mengundur kan. Maksudnya Nabi SAW mulalah baliklah, kalau kira baliklah kan. Sebelum tu caci maki Nabi boleh tahan lagi. Tapi setelah diserang dengan begitu, lalu Nabi mula bergerak meninggalkan Taif, tetapi diikuti oleh budak-budak yang diupah oleh pemuka-pemuka Taif yang menolak keras ajakan Rasulullah ini. Rasulullah, apa doa Rasulullah? Allahumma ya Allah, kepadamu aku mengadukan kelemahanku, kekurangan daya upayaku di hadapan manusia. Wahai Tuhan yang Maha Rahim, Engkaulah Tuhan orang-orang yang lemah dan Tuhan pelindungku. Kepada siapa hendak Engkau serahkan nasibku? Kepada orang jauhkah yang berwajah muram kepadaku, ataupun kepada musuh yang akan menguasai diriku? Asalkan Engkau tidak murka kepadaku, aku tidak peduli, sebab sungguh luas kenikmatan yang Engkau limpahkan kepadaku. Aku berlindung kepada nur wajahmu yang menyinari kegelapan, dan kerana itu yang membawa kebaikan di dunia dan akhirat dari kemurkaanmu, dan yang akan Engkau timpakan kepadaku. Kepada Engkau lah aku adukan halku sehingga Engkau redha kepadaku, dan tiada daya upaya melainkan dengan kehendakmu. Subhanallah, Allahu Akbar. Setelah Rasulullah membacakan doa ini, datanglah malaikat Jibril bertanya, kan, adakah mahu wahai ya Rasulullah untuk aku hempukkan bukit Taif, gunung Taif ni ke atas penduduknya? Kerana marahnya malaikat Jibril melihat keadaan Rasulullah diperlakukan sehina itu, sedahsyat itu. Subhanallah, Allahu Akbar. Itulah malaikat penjaga gunung pun berkata, wahai Muhammad SAW, aku telah mendengar perkataan kaummu terhadapmu, kan, meminta untuk ni. Nabi dengan lembut berkata kepada Jibril dan malaikat penjaga gunung, walaupun mereka menolak ajaranku, aku berharap dengan kehendak Allah, keturunan mereka pada satu hari nanti akan taat dan menyembah Allah dan beribadah kepadanya. Bahkan Nabi berdoa, ya Allah, berikanlah petunjuk kepada kaumku, sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bayangkan, Nabi bukan mendoakan keburukan kepada penduduk Taif. Nabi tidak meminta supaya Allah menurunkan azab, tetapi Nabi hanya mengadukan kelemahan dengan ayat yang sangat sayu. Nabi SAW menyebut macam mana ya sahabat-sahabat, aku mengadukan kelemahanku, kekurangan daya upayaku. Maksudnya Nabi meletakkan, soalannya meletakkan kesalahan itu pada dirinya. So Nabi kata, ya Allah, aku mengadukan kelemahanku, aku yang lemah dalam berdakwah, ya Allah. Bukan sebab mereka itu teruk, bukan sebab mereka itu jahat. Ya Allah, aku mengadukan kelemahanku. Bahkan kata-kata Nabi SAW, Masya Allah, asalkan Engkau tidak murka kepadaku, aku tidak peduli, ya Allah. Sungguh nikmat-Mu ke atasku sangat luas. Maksudnya soalannya Nabi memujuk dirinya. Ya Allah, biarlah seluruh manusia ini, penduduk Taif, mengejiku, menghinaku dengan kata-kata yang kesat sampai dilempar batu. Tuan perhatikan, saya sepanjang saya dakwah tak pernah dilempar batu, tak pernah dilempar kertas. Pernah tak kita kan tegur orang, nasihat orang lempar batu, orang ludah? Nabi pernah diludah di wajah, Nabi pernah diletakkan najis di belakang. Apa yang Nabi tak tempuh, tuan-puan sekalian? Kita kadang-kadang orang menjawab je. Contoh kita tegur orang pun kata, alah macam kau bagus sangat, kita dah sentap, kita dah berhenti dah dakwah. Nabi SAW dikeji, dihina dengan perkataan yang sehina-hinanya, sampai Nabi mengadu, ya Allah, aku tidak peduli dengan kata-kata mereka. Yang penting Engkau tidak murka kepadaku, yang penting Engkau tidak marah kepadaku. Sebab Nabi bimbang Allah memurkainya, kan, disebabkan tidak berjayanya Nabi berdakwah kepada penduduk Taif. Dan ketika para malaikat marah, sedih, berduka melihat kekasih Allah dalam situasi begini, menawarkan untuk hampukkan gunung Taif kepada penduduk Taif ini, Rasul berdoa, jangan. Aku berdoa, Rasul berdoa apa? Supaya daripada Taif ini akan lahirnya pejuang agama Allah, mereka yang akan taat perintah dan memang benar. Muslimin muslimat,
Makbul doa Nabi SAW, lahirnya ramai pejuang-pejuang agama Allah daripada Taif yang meneruskan perjuangan-perjuangan menegakkan kalimah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi begitulah muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Kita pusing sikit tengok. Tadi tengok live kita ada berada. Tadi sebelum ni kita ada berada di Gunung Taif. Nanti tuan-puan sekalian follow lah page kita ya, page Ustazah Asma. Kan kita berkongsi ilmu, berkongsi kefahaman dan sebagainya. Masya Allah, Allahu Akbar. Okey. Laili pegang jap. Mai sini Ustaz, kita buka jap ni. Kepada insya-Allah ini adalah antara misi saya, masya-Allah muslimin muslimat. Kita ni kan nak buat ibadah umrah, kami akan cuba menguruskan ibadah umrah. Tak apa Laili mai masuk. Ibadah umrah mahabbah. Umrah dan ziarah bersama dengan Ustazah Asma ke Mekah Al-Mukarramah dan Madinah Al-Munawwarah. Masya-Allah. Okay, ada gambar saya. Gitulah. Jadi insya-Allah muslimin muslimat, untuk kali ni kami datang untuk belajar dulu SOP yang baru, dan saya sendiri minta kali ni nak ziarah sebanyak mungkin tempat dan menjejak-jejak Nabi SAW dan juga para sahabat, supaya bila bercerita tentang sirah Nabi lebih penghayatan, lebih faham. Bila mari tengok sendiri, tempuh sendiri. Macam perjalanan ke Taif ni memakan masa 1.5 jam, jauhnya lebih kurang 100 km. Bayangkan Nabi menempuh perjalanan 10 hari bersama Zaid bin Harithah, bawah terik matahari dengan unta, jalan kaki dan sebagainya. Sampai-sampai teruk dilayan. Teruk sangat dilayan. Bukan diberi tempat tinggal, tidak. Tidak diberi makan minum. Caci, hina, maki, dibaling batu dan sebagainya. Tetapi Rasulullah SAW tidak pernah berhenti untuk melakukan kerja dakwah. Dan Sayyidatina Aisyah pernah tanya Rasulullah, ya Rasulullah, daripada Uhud, bilakah waktu yang paling mencabar bagi kamu? Umpama begitulah ya, dalam sepanjang kamu berjuang menyampaikan agama Allah. Rasul sebut Taif, peristiwa Taif. Subhanallah. Dan setelah itulah Rasul kembali semula ke Mekah. Kan selepas berlakunya peristiwa penghalauan yang dahsyat tu, Rasulullah diperintahkan oleh Allah untuk berhijrah ke Madinah. Alhamdulillah. Jadi sekadar itu muslimin muslimat, mohon maaf salah dan silap, mudah-mudahan bermanfaat. Kongsi dan share perkongsian ini supaya lebih ramai yang dapat manfaat. InsyaAllah umrah terawal kita akan pergi dalam hujung bulan 11. Ni kan nak masuk bulan 11. Minta maaf, pertengahan bulan 12. Ya, pertengahan bulan 12 insya-Allah. Jadi nanti kita kongsi, nantikan pengumuman kami di page Rasmi Ustazah Asma. Sebab kita masih lagi dalam proses setup macam-macam. InsyaAllah kita akan buat yang terbaik. Alhamdulillah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pusing-pusing sikit tengok. Ni.